explore apakah isu yang terdapat pada pelajar-pelajar, terutama sekali di pelajar-pelajar yang di Kolej Matematik Kelantan.
Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Selamat datang ke webinar Professional Learning Community PLC 2020 Kementerian Pendidikan Malaysia. Bersyukur kita pada hari ini kerana dapat bersama-sama menghadirkan diri dalam sesi webinar pada hari ini. Saya, Nurhayati binti Yaakob, sebagai moderator anda pada sesi ini ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi bersama-sama dalam slot webinar PLC pada tahun ini. Program PLC Matrikulasi KPM kali ini julung-julung kali diadakan secara atas talian. Ini selari dengan tema webinar PLC 2020 iaitu memacu pengajaran dan pembelajaran ke arah ekosistem digital. Semoga penyertaan dan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis ilmu ini diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, pada sesi kali ini kita akan tampilkan 4 peserta yang telah terpilih ke peringkat akhir webinar Professional Learning Community PLC 2020. Setiap peserta diberi masa selama 15 minit untuk membentangkan laporan PLC masing-masing. Tanpa melengahkan masa, dipersilakan peserta pertama untuk memulakan pembentangan. Tajuk beliau adalah Mob City, an application that mobilizes matriculation chemistry tutorial. Alat yang digunakan adalah case discussion. Dipersilakan. A very good morning to all of you. I'm Dr. Lok Wai Fong from College Matriculasi Perak. It's a great pleasure for me to represent our PLC group to share with you about our innovation, which is a mobile app called Mobile Chemistry Tutorial, or Mob City. It was developed by Case Discussion Method. There are 3 members in the PLC group. I'm the group leader, and the other 2 members are Yao Pui Wan and Kong Suet Lim. The idea of this innovation was based on the analysis of the issues and problems encountered by the matriculation students during chemistry tutorial. The current trend shows that their learning is sometimes distracted due to the unavailability of learning resources and inconvenience of searching reference books while learning on the move. In fact, matriculation students used to conduct their learning at any time, anywhere, and at their own pace. They are looking for learning resources at their fingertips, which can be obtained by a simple click or touch on their mobile devices. Due to these issues and problems, we aim to facilitate students' learning on the move for chemistry tutorial by developing a digital tool. This digital tool would contain several characteristics such as mobile, personalized, and self-monitoring. In the implementation stage, we developed a mobile app which was named as Mobile Chemistry Tutorial, or Mob City. It can easily install into students' mobile phones, and they were allowed to utilize it to support their learning. At the end of the innovation, the evaluation of the functionality and effect of Mob City app on chemistry tutorial was conducted by survey and interview. This is the homepage of Mob City app. There are 7 components which can be categorized into 2 main applications, known as referential and administration. The referential application contains
all the relevant learning resources for tutorial. For example, there are notes, tutorial questions, quiz and test questions, past exam questions, exercise, and the suggested answers. The administration application contains notification from the lecturers, such as reminder and learning schedule, and students' progress, such as marks for quiz and exercise. As such, MobCity app supported three learning approaches in the digital age. Firstly, it offered personalized learning in which students could access the learning resources according to their learning needs and styles. The learning is absolutely mobile because it can be conducted anytime and anyway using mobile phone. And finally, the students can flexibly monitor their learning progress by checking the marks of quiz and exercise and obtaining instant reminder from their lecturer. The quantitative findings show that majority of the students were positively perceived about the functions provided by MobCity app to support their learning. More than 90% of the students strongly agree that MobCity app was easy to use and easy to access notification from lecturer. However, about 2% of the students stated that the applications offered in MobCity app was inadequate. Meanwhile, more than 80% of the students strongly agree that MobCity app made their learning faster and more convenient. 1% of the students disagree that MobCity app could increase their motivation in learning. The findings obtained from qualitative data confirm to the quantitative findings. It indicated that MobCity app enable students to learn at any way and anytime, make learning faster and convenient, promote mobility and personalization in learning chemistry. Based on the findings obtained, the most promising features offered by MobCity app are the ease of use, make learning faster and convenience. It implied that MobCity app could be developed as an essential digital tool to promote mobility and personalized learning in chemistry. It has the potential to promote learning across multiple contexts, such as in both formal and informal learning. Nevertheless, there are also limitations that need to be resolved in order to improve its effectiveness on teaching and learning. For example, the incorporation of multimedia components and two-way interaction are suggested to improve students' understanding for the abstract chemistry concepts, as well as their motivation in learning chemistry. It could be revealed that MobCity app, a self-developed mobile app, is a versatile and personalized digital tool that mobilizes chemistry tutorial. It supported the establishment of 21st century learning environment in the college. As indicated in his 2018 to 2020 strategic planning,
which is to improve students' academic achievement. The establishment of 21st century learning environment indeed fulfill the mission of the Matriculation Division, which is to develop students' potential in science, technology, and professional disciplines through quality education. At last, it contributed towards skilling up quality learning across Malaysia using ICT, as stated in the Malaysia Education Blueprint. Last but not least, I would like to express special thanks to the Director of Matriculation Division, Dr. Haja Rosnariza binti Abdul Halim, and the management of College Matriculasi Perak, such as the Director, Injek Shashim Shah bin Harun, the Coordinator of PLC, Dr. Rosalina binti Abdul Rahman, in providing us such a great environment to conduct this innovation through the case discussion method. Thank you. Demikian tadi pembentangan dari peserta pertama bagi sesi kelima. Untuk pengetahuan semua, pembentang tadi ialah Dr. Loh Wai Fong dari Kolej Matrikulasi Perak.
apakah isu yang terdapat pada pelajar-pelajar terutama sekali di pelajar-pelajar yang di Kolej Matematik Kelantan.
Seterusnya, dipersilakan peserta kedua untuk memulakan pembentangan. Tajuk beliau adalah Impak Pengintegrasian Quizzes dan Google Classroom dalam PDPC Matematik. Alat kolaboratif yang digunakan adalah case discussion. Masa yang diberikan adalah selama 15 minit. Dipersilakan. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada rakan-rakan dalam sesi webinar hari ini. Hari ini saya mewakili kumpulan grup daripada Kolej Matrikulasi Perak untuk membentangkan kertas PLC kami yang bertajuk Impak Pengintegrasian Quizzes dan Google Classroom dalam PDPC Matematik. Matematik merupakan subjek yang penting dalam sistem pendidikan di Malaysia. Matematik merupakan pengetahuan asas kepada pembelajaran subjek kimia, fizik, sains komputer dan sebagainya. Begitu juga dalam kehidupan harian. Ilmu matematik amat diperlukan dalam kemajuan sains dan teknologi. Topik First Order Differential Equation atau selepas ini saya panggil FODE merupakan topik yang akan saya bincangkan dalam kertas ini. Topik ini adalah salah satu cabang ilmu yang tergolong dalam bidang calculus. Menurut Komparasi 2011, persamaan perbezaan memainkan peranan yang penting dalam bidang ekonomi, fizik, kejuruteraan dan lain-lain. Maka ia adalah penting untuk pelajar menguasai ilmu persamaan perbezaan ini. Seterusnya, isu atau pernyataan masalah. Menurut Ramuzin 2011, maka masih terdapat pelajar yang menghadapi kesukaran dalam pembelajaran FODE. Hal ini jelas terbukti dalam laporan kerja calon PSBM. Menurut LKC Kolej Matrikulasi bagi sesi 2017 dan 18, hampir 40% pelajar masih gagal menjawab soalan topik FODE. Maklum balas daripada LKC tersebut jelas menunjukkan bahawa tahap penguasaan pelajar adalah rendah dalam pemahaman dan penguasaan topik FODE ini. Daripada pengalaman pengkaji, didapati ramai pelajar keliru dengan pemilihan kaedah persamaan perbezaan. Pemahaman konsep dan penulisan atau tata tanda matematik adalah kurang baik. Ini menyebabkan pelajar tidak dapat meneruskan langkah penyelesaian untuk masalah FODE. Melalui pemerhatian hasil kerja pelajar pula,
beberapa kesilapan pelajar dalam pembelajaran topik FODE telah dikenalpasti. Antara kesilapan adalah pelajar tidak mahir untuk memilih kaedah. Yang kedua adalah prosedur semasa menyelesaikan masalah. Pelajar masih tidak menguasai langkah penyelesaian pada peringkat awal. Ini menyebabkan mereka tidak dapat atau menghadapi kesukaran dalam penyelesaian seterusnya. Menyedari kepentingan topik FODE ini, maka kumpulan kami telah mengambil tindakan bagi mengukuhkan kefahaman pelatar digital iaitu Quizzy dan Google Classroom bagi mengukuhkan kefahaman konsep asas dan seterusnya meningkatkan kemahiran cara penyelesaian pelajar. Hal ini adalah penting bagi meningkatkan prestasi dan minat pelajar terhadap pembelajaran topik FODE serta meningkatkan kualiti PDPC para pensyarah di kolej matrikulasi. Seterusnya adalah objektif. Objektif projek ini yang pertama mengenai pasti kesan pengintegrasian Quizzy dan Google Classroom ke atas pencapaian pelajar dalam pembelajaran topik FODE. Yang kedua, meningkatkan kemahiran pelajar dalam pemilihan kaedah penyelesaian masalah FODE. Yang ketiga adalah untuk meninjau persepsi pelajar terhadap pengintegrasian Quizzy dan Google Classroom ke atas pencapaian pelajar dalam pembelajaran topik FODE. Yang terakhir adalah mewujudkan ekosistem digital yang baik untuk proses PDP dan pembelajaran antara pelajar, pensyarah serta pengurusan college. Seterusnya adalah kumpulan PLC ini dianggotai oleh 6 orang pensyarah matematik. Alat kolaboratif yang dipilih adalah diskusi case. Ini kerana ia melibatkan secara langsung dengan proses PDPC di dalam kelas. Topik FODE dipilih berdasarkan penyataan masalah yang telah dikenalpasti melalui tinjauan literatur, laporan kerja calon, hasil kerja pelajar dan pengalaman lepas pensyarah. Berdasarkan tema convention tahun ini, iaitu memacu proses PDP ke arah ekosistem digital, maka inovasi yang dipilih oleh kumpulan kami adalah untuk mengintegrasikan Quizzy dan Google Classroom untuk PDPC matematik dalam topik FODE. Instrumen pengumpulan data adalah ujian pra, ujian pasca, temu bual tidak berstruktur. Kemudian, langkah pelaksanaan. Satu sesi ujian pra telah diadakan untuk menguji kefahaman serta pemahaman awal bagi pelajar dalam topik FODE. Seterusnya, semakan telah dibuat dan analisis telah dibuat. Seramai 15 orang pelajar sistem 2 semester, semester 2 sesi 19, sesi 19 dan 20 yang berpencapaian rendah telah dikenalpasti dan dijadikan sebagai kumpulan sasaran untuk projek ini. Kumpulan tersebut dikenalpasti masih tidak dapat menguasai pemilihan kaedah penyelesaian yang betul. Dan justru itu, kumpulan ini memerlukan bantuan yang eksklusif untuk meningkatkan tahap penguasaan terhadap topik FODE. Langkah seterusnya adalah satu perjumpaan dan taklimat telah diadakan untuk memberi keterangan lanjut tentang pelaksanaan program Mission Impossible ini. Kemudian penerangan diberitahu kepada pelajar iaitu tentang memuat turun aplikasi Google Classroom, Quizzy, langkah-langkah penggunaan dan info-info tentang pelaksanaan Quizzy yang dipaparkan di atas Google Classroom. Pelajar juga diberi panduan untuk menyemak skor dalam Google Classroom dengan merujukkan semula hasil kerja mereka dalam Quizzy. Seterusnya adalah projek Mission Impossible telah dilaksanakan untuk membantu 15 orang pelajar yang berpencapaian rendah dalam ujian pra. Program ini, pensyarah akan memberi penerangan semula tentang topik FODE dan memberi nota ringkas serta latihan kepada pelajar. Sebanyak 2 sesi PDP telah dilaksanakan. Selepas 2 sesi PDP ini, pelajar diberi tugasan dalam Google Classroom. Pelajar diberi tempoh masa 2 hari untuk menyelesaikan tugasan dengan pemantauan pensyarah. Seterusnya, pelaksanaan Quizzy dan Google Classroom untuk pembelajaran kendiri telah berlaku atau PDPC matematik dalam ekosistem digital. Pada mulanya, pelajar akan log masuk ke dalam akaun Google Classroom. Seterusnya, klik pada pautan Quizzy yang telah diintegrasi dalam Google Classroom. Kemudian, pelajar akan mula menjawab soalan. Semasa menjawab soalan Quizzy, semasa pelajar perlu membuat langkah penyelesaian sebelum klik pada jawapan yang telah dibekalkan. Latihan ini dapat meningkatkan tahap kefahaman
konsep pelajar dalam penyelesaian masalah FODE. Setiap kali menjawab soalan, pelajar akan dapat semakkan dan memaparkan ketepatan jawapan dengan serta-merta. Setelah selesai sesi pembelajaran kendiri, semua data pelajar akan dikumpul dan dianalisis. Pensyarah akan mendapat laporan dan analisis akan dibuat oleh pensyarah. Kemudian, khidmat nasihat, okay, secara berkumpulan dan individu telah diadakan dengan merujuk kepada hasil kerja pelajar. Seterusnya adalah penemuan dan kesan. Semua data ujian pra dan pasca dianalisis untuk menjawab objektif projek ini. Kaedah analisis yang digunakan adalah ujian statistik diskutif dan mean. Jadual ini menunjukkan tabulan statistik ujian pra dan pasca bagi projek Mission Impossible. Hasil analisis ujian pra menunjukkan markah minimum dan maksimum iaitu sebanyak 8 dan 14 peratus. Peratusnya adalah sebanyak 45.07 dengan sisihan PIY 2.492. Bagi analisis tentang ujian pasca pula, markah minimum dan maksimum adalah 18 dan 25. Terdapat peningkatan sebanyak 10.2 markah atau perbezaan sebanyak 40.8% selepas pengintegrasian Quizy dan Google Classroom dengan mean 21.47 dengan peratus 85.87 dan dengan sisihan PIY 2.722. Ini menunjukkan bahawa projek ini telah membantu pelajar dalam pembelajaran topik FODE. Dapatan ini adalah amat memberangsangkan. Kita dapati bahawa grade telah berubah daripada C- kepada A. Seterusnya adalah tentang taburan markah ujian pra dan pasca bagi 15 orang pelajar yang berpencapaian rendah dalam ujian pra. Secara keseluruhan, pencapaian pelajar dalam ujian pasca telah menunjukkan bahawa terdapat peningkatan yang sangat positif kepada pelajar, iaitu dalam julat 9 hingga 17 markah atau dalam persen 24 hingga 68%. Ini menunjukkan bahawa pengintegrasian Quizy dan Google Classroom dapat membantu dalam pembelajaran topik FODE dari segi pencapaian pelajar. Seterusnya adalah sumbangan atau penemuan. Sila rujuk kepada gambar rajah sebelah kiri. Didapati bahawa pelajar kaji semula kesilapan mereka sendiri di atas talian dalam Google Classroom. Jika terdapat masalah, pelajar berkomunikasi dengan pensyarah untuk keterangan yang lebih lanjut. Pelajar bersikap proaktif dan berusaha untuk mengenalpasti masalah dalam diri. Seterusnya, pelajar menyatakan bahawa pembelajaran berlaku dengan kaedah yang dilaksanakan. Kemudian, penemuan atau sumbangan, pelajar bercadangkan kepada pensyarah untuk mengadakan live Quizy dalam kelas. Dengan pengintegrasian Quizy dan Google Classroom dalam pembelajaran matematik, pelajar berasa seronok dalam pembelajaran matematik. Kemudian, iaitu sumbangan dan perbincangan, iaitu maklum balas daripada pelajar. Pelajar telah menunjukkan pandangan yang sangat positif terhadap penggunaan Quizy dalam pembelajaran matematik. Pelajar menyatakan bahawa pengintegrasi Quizy dan Google Classroom dalam pembelajaran matematik ini dapat meningkatkan minat dan motivasi mereka. Pelajar juga berpendapat bahawa pengintegrasian Quizy dan Google Classroom ini telah meningkatkan tahap kerajinan mereka untuk membuat latihan dan memudahkan pelajar dalam mempraktiskan pembelajaran atas talian. Seterusnya adalah maklum balas tentang pensyarah. Maklum balas daripada pensyarah menunjukkan bahawa pengintegrasian Quizy dan Google Classroom ini dalam PDP matematik adalah sangat bagus. Antara sebab yang dinyatakan adalah yang pertama, pelajar lebih aktif bertanya soalan atas talian. Yang kedua, pelajar lebih mematuhi dan tepati masa penghantaran hasil kerja Quizy. Yang ketiga, pelajar lebih banyak bertanya soalan dan refleksi sendiri selepas pelaksanaan Quizy. Yang keempat, pensyarah mendapati bahawa dia sangat mudah untuk menguruskan hasil kerja pelajar. Dan yang terakhir, pensyarah dapati bahawa mereka dapat kenal pasti taburan kesilapan pelajar dengan pantas. Secara keseluruhan, pensyarah dan pelajar yang terlibat dalam projek ini telah mendapat manfaat daripada pelaksanaan Quizy dan Google Classroom dalam pembelajaran matematik. Melalui proses ini,
Para pensyarah telah menjalankan perbincangan dan menginovasikan aplikasi yang sedia ada untuk tujuan penambahbaikan PDPC. Pada pihak pelajar pula, pemahaman dan penguasaan pelajar terhadap topik FOD ini telah meningkat. Perkara ini dapat dilihat melalui pencapaian ujian pasca. Selain itu, ia juga memberi peluang kepada pelajar untuk duduk bersama dan berbincang dalam kumpulan kecil dengan tujuan untuk menyelesaikan masalah FODE. Pelajar dapat berkomunikasi dan berkolaborasi dalam kumpulan. Keadaan ini merupakan pembelajaran abad ke-21 di mana ia adalah berpusatkan kepada pelajar. Tambahan lagi, dengan adanya beberapa strategi dalam kuizi, ia secara tidak langsung telah menaikkan semangat dan minat pelajar untuk terus berusaha di dalam atau di luar kelas waktu kuizi. Di samping itu, keinginan pelajar untuk bersaing dan mendapatkan skor yang tinggi dalam kuizi juga merupakan salah satu faktor atau daya penggerak kepada pelajar untuk memberi motivasi yang lebih tinggi untuk meneruskan ulang kaji mereka. Melalui pemerhatian pengkaji, didapati bahawa ekosistem digital ini adalah salah satu platform atau satu persekitaran kepada pelajar untuk pembelajaran kendiri. Berdasarkan keterangan daripada pelajar, projek Mission Impossible ini didapati mendapat maklum balas adalah positif berkenaan dengan keberkesan kaedah pengintegrasian Quizy dan Google Classroom dalam pembelajaran topik FODE. Mereka menyatakan bahawa pelaksanaan tersebut membantu mereka untuk memahami, menguasai serta memupuk pemikiran yang kritis dan kreatif ketika bermain dan menyelesaikan masalah FODE. Aktiviti pembelajaran yang tersemai dalam Quizy dan Google Classroom ini adalah berkesan dalam menggalakkan pembelajaran kendiri, bekerja secara pasukan, kritis dan kreatif. Akhir kata, projek ini telah menunjukkan bahawa proses PDP dalam matematik dapat ditingkatkan dalam ekosistem digital. Sekian, terima kasih. Demikian tadi pembentangan dari peserta kedua. Untuk pengetahuan semua, pembentang tadi adalah Au Ying Juan dari Kolej Matrikulasi Perak. Terima kasih diucapkan.
explore apakah isu yang terdapat pada pelajar-pelajar terutama sekali di pelajar-pelajar yang di Kolej Emas Pelajar di Kelantan.
Seterusnya, dipersilakan peserta ketiga untuk memulakan pembentangan. Tajuk beliau ialah aplikasi Padlet sebagai platform perkongsian video topik coordination. Alat kolaboratif adalah lesson study. Masa yang diberikan adalah selama 15 minit. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nurhayati binti Saleh, merupakan pembentang bagi mewakili kumpulan 4C Teachers yang terdiri daripada 5 orang pensyarah daripada subjek biology. Alat kolaboratif yang kami gunakan adalah lesson study dan tajuk lesson study kami adalah aplikasi Padlet sebagai platform perkongsian video bagi topik coordination. Ini merupakan abstrak lesson study kami, iaitu kekangan masa pembelajaran di dalam kelas memerlukan suntikan teknologi supaya pembelajaran bermakna dapat dilaksanakan. Kumpulan 4C yang terdiri daripada 5 orang pensyarah biologi KMPK telah melaksanakan lesson study dan memilih aplikasi Padlet pada kitar kedua pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran untuk membantu pelajar mencapai koleksi video bagi topik coordination secara lebih mudah dan tepat. Padlet merupakan aplikasi yang dilengkapi dengan bahagian resource yang membenarkan pelajar dan pensyarah untuk memuat naik gambar profil, dokumen, pautan video dan dokumen bersaiz besar di luang library. Aplikasi perbualan atau sembang secara terbuka dan membenarkan sesiapa sahaja menggunakannya. Penggunaan yang mengaplikasikan konsep click and drag di mana pengguna boleh berkongsi apa sahaja yang diinginkan dengan meletakkannya di atas Padlet. Padlet ini merupakan web kolaboratif yang membenarkan seseorang menjadi penghasil dan pengguna yang menggunakan teks, image, audio, video atau pautan web di dinding digital Padlet. Hasil daripada penggunaan aplikasi Padlet didapati 90.73% pelajar memperolehi markah antara 80% hingga 100% di dalam ujian PUS yang telah dilaksanakan. Lesson study kami dilaksanakan bertujuan untuk membantu pensyarah mengenal pasti kaedah terbaik mengajar topik coordination dan memperbagaikan kaedah pengajaran dan pembelajaran. Bagi pelajar pula, tujuan lesson study ini dilaksanakan adalah untuk meningkatkan pencapaian bagi topik coordination. Pelaksanaan lesson study kami melibatkan 5 fasa. Fasa yang pertama, penentuan goal pengajaran. Fasa yang kedua, pembinaan rancangan mengajar. Fasa yang ketiga, pengajaran dan pemerhatian daripada ahli kumpulan dan KO yang dilantik. Fasa yang keempat, nilai atau reflect pengajaran. Dan fasa yang kelima, ubah suai pengajaran. Ini merupakan kitar kedua pelaksanaan lesson study kami di mana kumpulan kami menggunakan Padlet semasa proses PDP dilaksanakan. Pensyarah akan berkongsi link ataupun QR code Padlet tersebut dan ini merupakan paparan yang pelajar akan capai melalui aplikasi penggunaan Padlet tersebut. Kebolehgunaan aplikasi Padlet adalah meluas. Pada hari ini pula didapati pelajar telah dibekalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ID pelajar dan capaian Padlet boleh dibuat pada Google site Delima. Ini akan membantu pelajar belajar dengan lebih mudah menggunakan aplikasi Padlet. Keberkesanan penggunaan aplikasi Padlet boleh dilihat berdasarkan graf mimarkah dan tahap kesukaran pelajar setiap kelas sebelum penggunaan dan selepas penggunaan aplikasi Padlet. Penggunaan Padlet dalam lesson study memberi sumbangan utama kepada organisasi, pensyarah dan pelajar. Diharap penggunaan Padlet ini disebar luas dan dapat digunakan di kolej-kolej matrikulasi lain. Sekian, terima kasih. Itu sahaja daripada kumpulan 4C Teacher College Matrikulasi Perak. Demikian tadi pembentangan dari peserta ketiga. Untuk pengetahuan awal, pembentang tadi adalah Nurhayati binti Saleh dari College Matrikulasi Perak.
We'll be right back.
tentang isu yang terdapat pada Kelantan, terutama sekali di pelajar yang di Kolej Matematik Kelantan.
apakah isu yang terdapat pada pelajar-pelajar terutama sekali di pelajar-pelajar yang di Kolej Matematik Kelantan. Seterusnya, dipersilakan peserta keempat untuk memulakan pembentangan. Tajuk beliau adalah Sukar Mentaksir Pelajar. Tuliskan ada. Alat kolaboratif yang digunakan adalah video kritik. Masa yang diberikan adalah selama 15 minit. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Saya Farahiyah binti Muhammad Omar daripada Kolej Matrikulasi Perak mewakili kumpulan newcomers ingin membentangkan laporan PLC kumpulan kami yang bertajuk Sukar Mentaksir Pelajar, Quizzes Kan Ada. Untuk maklumat, kami menggunakan alat kolaboratif kritikan video. Melalui sumbangsaran ahli kumpulan newcomers, kami mendapati beberapa isu pentaksiran yang berlaku semasa PDP Kimia. Isu-isu pentaksiran ini kami bahagikan kepada tiga segi, iaitu dari sudut pelajar, pensyarah dan juga keperluan semasa. Dari segi pelajar, kami dapati pelajar tidak menjawab soalan dengan tepat semasa menjawab kuis. Bahkan mereka kurang bersemangat semasa menjawab kuis dan lembaran kerja serta kuis hilang dan tidak dapat dirujuk semula. Selain itu, kami dapati bahawa pelajar daripada generasi Z suka menggunakan gadget dan mereka cenderung untuk menjawab kuis menggunakan gadget. Dari segi pensyarah, kami dapati bahawa pensyarah mengalami masalah kekangan masa untuk menyemak dan memberi komen kepada pelajar untuk setiap kuis. Mereka juga kurang mengintegrasi ICT semasa aktiviti pentaksiran dan sukar merekod markah pelajar untuk penilaian berterusan. Malah, para pensyarah juga mengalami kesukaran untuk berkongsi bahan PDP termasuk bahan penilaian dengan pensyarah lain. Selain itu, berdasarkan keperluan semasa, kami dapati bahawa pentaksiran perlu seiring dengan anjakan ketujuh pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025, iaitu memanfaatkan ICT bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia, dan gelombang kedua Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2016-2020, iaitu meningkatkan minat masyarakat dalam bidang STEM serta memperoleh arkidiasi antarabangsa dan memantapkan kurikulum matrikulasi. Kami juga berpendapat bahawa isu pentaksiran perlu seiring dengan revolusi industri 4.0. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, untuk makluman, tujuan penubuhan kumpulan newcomers adalah untuk memantapkan pentaksiran
semasa proses pengajaran dan pembelajaran di samping meningkatkan lagi nilai profesionalisme perguruan dalam ekosistem digital. Alat kolaboratif yang kami gunakan adalah kritikan video, dan objektif kritikan video ialah mengkaji amalan terbaik menggunakan kuisis sebagai pentaksiran formatif semasa PDP kimia bagi tajuk alkohol. Kami telah memilih kuisis sebagai alat digital dalam pentaksiran bagi tajuk alkohol. Hal ini kerana kuisis adalah percuma, paparan yang menarik dan mudah digunakan, mudah diakses melalui telefon bimbit maupun komputer, mempunyai elemen gamifikasi yang mewujudkan suasana persaingan antara pelajar, terdapat bank soalan yang memudahkan pensyarah membuat soalan, semakan spontan, pencapaian kuis direkod secara automatik dan mudah mengenal pasti kelemahan dan miskonsepsi pelajar daripada markah kuis yang direkodkan. Kami menamakan set soalan kuisis kami sebagai Camp Revive. Tahap pelaksanaan Camp Quizzes yang pertama ialah menyediakan soalan quizzes, dan soalan ini terdiri daripada 10 soalan aneka pilihan. Soalan dipilih daripada bank soalan quizzes dan juga bank soalan unit kimia KMPK. Soalan telah disemak oleh pensyarah kimia yang berpengalaman dan masa menjawab soalan telah diselesaikan mengikut tahap konektif berdasarkan taksonomi Bloom. Semasa PDP, kami telah mengedarkan satu infografik bagi menjadi panduan kepada pelajar untuk menyertai kuisis kami. Dalam infografik tersebut, terdapat tiga maklumat. Yang pertama ialah link kepada laman web quizzes. Yang kedua ialah game code, iaitu kata laluan untuk pelajar menyertai quizzes. Dan yang ketiga ialah panduan untuk pelajar menulis nama semasa bermain ataupun semasa menjawab kuisis yang diberikan. Kami telah memberikan infografik tersebut melalui aplikasi WhatsApp pelajar. Sebaik sahaja pelajar mendapat infografik tersebut dan juga kod kuisis, mereka diberikan masa selama 15 minit untuk menjawab soalan kuisis tersebut di dalam kelas. Setelah 15 minit masa diberikan, kuis akan ditamatkan secara automatik dan rekod pencapaian pelajar akan dapat diperoleh melalui sistem kuisis. Camp Revive KMPK bagi tajuk alkohol telah dirakamkan di kelas S1T3 pada 12 Mac 2020, dan semasa rakaman itu berlangsung, Camp Revive KMPK bagi tajuk alkohol dapat digunakan dengan jayanya. Kami dapati bahawa menggunakan Camp Revive KMPK dapat menjimatkan masa menjawab dan juga mengedar serta mengutip kertas soalan. Malah ia dapat memaksimumkan penggunaan internet kolej. Kami telah membuat sesi perkongsian pembinaan item kuisis dan juga Camp Revive di
Dewan Kuliah 4 KMPK untuk unit kimia. Dan perkongsian ini telah dilangsungkan pada 13 Mac 2020. Seterusnya, kami telah membina dan berkongsi Chem Revive KMPK yang menggunakan medium quizzes bagi semua tajuk kimia organik bagi pelajar kursus DK025. Soalan quizzes Chem Revive KMPK telah diedarkan semasa Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP. Kami telah memberikan pesanan ringkas melalui sistem aplikasi WhatsApp untuk memberi panduan kepada semua pelajar sistem 4 tahun semester 2 PDT DK025 untuk menyertai kuisis yang kami hasilkan. Kami juga telah memberikan infografik kepada para pelajar dan kami dapati bahawa pelajar telah menjawab Chem Revive melalui kuisis berdasarkan maklumat yang terdapat dalam kuisis. Sebagai contoh, bagi Chem Revive KMPK bagi tajuk Alkane, 159 orang pelajar telah menjawab kuis tersebut. Kami juga telah mengedarkan borang Google untuk mengkaji kebekasanan kuisis. Borang ini telah diedarkan kepada pelajar dari kelas S1-T3 di mana mereka terlibat dalam penggambaran video kritik. Dan daripada soal selidik tersebut, didapati bahawa kuisis telah menguji tahap kefahaman pelajar dan para pelajar juga ingin menjawab soalan kuisis lagi dan kuisis boleh dilaksanakan dengan lebih kerap, iaitu seminggu sekali. Daripada soal selidik tersebut, kami dapati bahawa pelajar memang sangat suka menjawab soalan kuisis. Antara alasan yang diberikan ialah dapat membantu tahap kefahaman dalam subjek kimia dan ianya mengasah kebolehan saya untuk menjawab soalan dengan lebih pantas. Berdasarkan refleksi video kritik, kami dapati bahawa kekangan masa untuk menyemak dan memberi komen untuk setiap kuis dapat dikurangkan. Integrasi ICT semasa aktiviti pentaksiran ditingkatkan dan merekod markah pelajar untuk penilaian berterusan lebih mudah menggunakan sistem quizzes. Malah perkongsian bahan PDP terutamanya pentaksiran dengan pensyarah lain lebih mudah kerana pensyarah hanya perlu berkongsi pesanan ringkas dan juga infografik. Dan secara keseluruhan, pelajar didapati lebih bermotivasi semasa menjawab soalan kuisis. Secara keseluruhannya, melalui sesi PLC kumpulan newcomers, kami telah menghasilkan Chem Revive KMPK daripada medium kuisis sebagai digital tools untuk aktiviti pentaksiran di dalam kelas. Perkongsian kuis-kuisis Chem Revive KMPK bagi semua tajuk DK025 bagi semester 2 2019-2020 telah berjaya dihasilkan. Malah kami juga telah menjalankan perkongsian
cara menghasilkan kuis-kuisis bersama unit kimia KM PK, dan kami juga telah menghasilkan serta berkongsi garis panduan menjalankan pentaksiran formatif menggunakan kuisis semasa sesi PDP di dalam kelas. Serta secara keseluruhannya, apabila kita menjalankan kuis melalui kuisis, aktiviti tersebut juga boleh digunakan sebagai eviden dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Sekian, terima kasih. Adalah case discussion. Masa yang diberikan adalah selama 15 minit. Dipersilakan. Demikian tadi pembentangan dari peserta kedua. Untuk pengetahuan semua, pembentang tadi adalah we'll be right back.
dapat pada pelajar-pelajar, terutama sekali di pelajar-pelajar yang di Kolej Emas Negeri Kelantan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datuk Dr. Habibah binti Abdul Rahim, Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia. Yang berusaha Dr. Hajah Rosna Rizah binti Abdul Halim, Pengarah Bahagian Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang dihormati Puan Nur Haslida binti Tahir, Pengarah Polis Matrikulasi Kelantan. Yang dihormati Timbalan Pengarah Bahagian Matrikulasi, Pengarah Kolej-Kolej Matrikulasi, Pegawai Bahagian Matrikulasi, Panel Penilai Kertas Pelaporan PLC, Panel Juri Penilai Pembentangan PLC dan seterusnya para pembentang dan peserta kolokium. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah rahmat dan serta perkenannya dapat kita bersama-sama menjayakan kolokium Professional Learning Community secara webinar bahagian matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia bagi tahun 2020. Hadirin yang dihormati sekalian, untuk makluman tuan-puan, sebanyak 80 kertas PLC terbaik dipilih daripada 248 penyertaan oleh 14 buah kolej matrikulasi dan sebuah kolej MARA. Pembentangan terbahagi kepada dua, iaitu 50 pembentangan lisan dan 30 pembentangan poster. Kaedah penilaian dan pemilihan adalah berdasarkan rubrik pemarkahan. Pemilihan kertas pula dipilih berdasarkan kedudukan atau ranking markah tertinggi dan taburan mengikut kolej matrikulasi. Terdapat perpelbagaian kualiti penulisan merentasi kolej-kolej matrikulasi. Tahniah kepada semua pensyarah matrikulasi kerana telah menjalankan amalan PLC dan menghasilkan penulisan yang sangat baik. Pensyarah digalakkan untuk meneruskan amalan PLC pada masa akan datang dan melibatkan diri dalam penulisan jurnal-jurnal yang berimpak tinggi. Laporan yang lengkap menepati ciri-ciri pelaporan PLC dan inovasi dalam PDPC yang menarik dan berkesan serta pelaksanaan yang mantap diperlihatkan dalam penulisan yang menjurus kepada dapatan perkongsian amalan PDPC terbaik. Hadirin yang dihormati sekalian, namun begitu, terdapat sebahagian pelaksanaan dan pelaporan PLC yang tidak selari dengan konsep PLC dan tidak mengikut rubrik yang ditetapkan. Kertas PLC perlulah melalui proses perancangan, pelaksanaan, refleksi dan penambahbaikan serta perkongsian kaedah atau bahan yang disediakan dengan komuniti setempat di dalam organisasi dan seterusnya memberi impak positif kepada pelajar. Hadirin yang dihormati sekalian, sebahagian kertas PLC tidak menampilkan penulisan yang menunjukkan proses PLC dijalankan secara sempurna dan tidak menepati konsep PLC. Penulisan tersebut lebih menjurus kepada pelaporan artikel penyelidikan dan merit artikel inovasi. Walau bagaimanapun, sebahagian besar bagi masih menampakkan penggunaan borang toolkit seperti yang dibekalkan. Penulisan abstrak dan interpretasi data perlu diperbaiki dan diperkemaskan. Impak kepada PDPC pula perlulah lebih menjurus kepada pelajar dan kurang kepada pendidik ataupun tenaga pengajar. Hadirin yang dihormati sekalian, penambahbaikan yang dicadangkan pula adalah seperti berikut. Pertama, pendedahan berkaitan PLC perlu disebar luas dalam kalangan pensyarah agar pensyarah memahami konsep dan proses bagi menepati penulisan PLC. Kedua, penerangan pelaporan PLC mengikut alat kolaboratif perlu diberikan supaya para pengkaji atau pendidik dapat memahami konsep PLC dalam meningkatkan keberkesanan dalam PDPC agar ia memberi impak kepada golongan pendidik. Ketiga, pelaksanaan program seperti dialog, bengkel pemantapan pelaporan, panduan penulisan PDCA dan sebagainya perlu dijalankan untuk penambahbaikan penulisan kertas PLC pensyarah matrikulasi. Dan yang terakhir, contoh kertas terbaik bagi setiap alat kolaboratif
perlu dikongsikan supaya menjadi rujukan bagi setiap kolej-kolej matrikulasi. Hadirin yang dihormati sekalian, akhir kata, kami ingin merancangkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur, iaitu bahagian matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia, pihak urus dia iaitu Kolej Matrikulasi Kelantan yang sudi menjemput kami, pensyarah daripada IPG Kampus Kota Baru Kelantan dan IPG Kampus Sultan Mizan Terengganu sebagai panel penilai kertas pelaporan PLC, dan seterusnya semua pihak yang bergabung tenaga dalam merealisasikan kejayaan Kolegium Professional Learning Community secara webinar kali ini. Semoga ianya memberi impak yang lebih baik buat semua warga pendidik dalam memperkembangkan potensi pelajar secara menyeluruh dan bersepadu selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Selaku ketua penilai bagi kertas pelaporan PLC untuk Kolegium Professional Learning Community secara webinar bahagian matrikulasi Kolej Kementerian Pendidikan Malaysia bagi tahun 2020 ini, saya ingin memohon maaf andai ada terkasar bahasa dan tersilap bicara semasa menyampaikan ulasan ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ianya memberi impak yang lebih baik buat semua warga pendidik dalam memperkembangkan potensi pelajar secara menyeluruh dan bersepadu selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Selaku ketua penilai bagi kertas pelaporan PLC untuk Kolegium Professional Learning Community secara webinar bahagian matrikulasi Kolej Kementerian Pendidikan Malaysia bagi tahun 2020 ini, saya ingin memohon maaf andai ada terkasar bahasa dan tersilap bicara semasa menyampaikan ulasan ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey. Kita maaf. Buatkan penggunaan boran tulis. Okay, terima kasih kerana menonton PLC 2020 dan kita akan jumpa tahun depan. InsyaAllah. Okay, it's all for everyone today. Thank you very much. Kita maaf, mohon maaf atas segala kekurangan daripada tim broadcast. Tanya, all right. Bisa. Woo! Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih semua di atas kerjasama tuan-tuan sekalian untuk mengikuti kolokium PIC kita sepanjang dua hari ini. Dan kita harapkan tuan-tuan semua telah mendapat input yang sangat berguna dan boleh membantu kita semua dalam PDP kita. Okey, untuk makluman tuan-tuan semua, keputusan pemenang untuk kolokium kali ini, kita akan umumkan pada hari Khamis iaitu 26 November 2020 pada pukul 2:30 petang. Okey, Khamis 26 November 2020 pada pukul 2:30 petang, kita akan siarkan secara langsung live daripada KMKT. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Nanti kau pernah rasa. Right, kita akan pergi berpusing-pusing dulu. Alamak, pusing yang ni. Okay, kita akan berpusing-pusing dulu untuk melihat sekitar kawasan kerja kita. Okay, hi, say hi semua. Hai, saya lah Rozia Ismail. Kalau belum yang mengenali lagi. Hai, saya Abdul Rahim, Second FM. Alright. Yes, what? Wait, okay. Okay. Ini adalah tim broadcast. Okay, hi. Terima kasih semua. So, mereka lah yang jaga untuk saluran 1, 2, 3, 4. Okay, ini pula kita akan tunjuk bagi yang menjaga markah. Tak boleh tunjuk dekat, kan nanti terbongkar rahsia. Okay, Dr. Jeffrey untuk menjaga. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih. Yes. Sporting. Mana Rus? Rus, dengar lagi. Okay. Right. So, kita berjumpa dengan puan pengarah kita. Sini sikit. Ah, cuba sikit. Alright, puan. Live sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya PPH Poli Menteri Kelasi Kelantan mengucapkan tahniah dan syabas kepada Bagan Menteri Kelasi, Kolej Kolej Metropolitan KPM, Kolej Marapulim, para juri, pembentang dan
pasukan PLC College Batu Kelantan di atas komitmen dan sumbangan yang padulah, dan inilah yang terbaik. Saya mengharapkan yang PLC yang telah dilaksanakan julung kali pada kali ini menjadi pilot project kepada pelaksanaan PLC R&D inovasi yang akan datang untuk program antropasi. Dan saya mengharapkan daripada hasil PLC dapat membantu para pensyarah di program antropasi maupun di guru-guru di sekolah untuk memastikan pengajaran di masa hadapan lebih bagus, dan teruskanlah kita memastikan mempertapatkan pendidikan di negara kita yang terbaik. Terima kasih. Ya, yeah, thank you, thank you. Ya, kita jalan-jalan sikit. Eh, kita ada acara potong kek sikit. Ya. Okay, Belakit pun kita live juga broadcast. Dah boleh ambil license broadcasting dah ni. Sempena satu tahun anniversary TPLC, cukup setahun tahun ni. Hari pun susah menjalankan tugas dengan jayanya. So kita nak celebrate lah petang ni dengan pembengar dan semua pengurusan. Kita mengharapkan KMS tahun depan sambut R&D secara webinar. Okay, kita tanya. Dia lemas banget lah. Thank you semua. Thank you semua. Thanks for watching. Wraps up. Thank you.
Thank you.